dan selamat sejahtera. Pada hari ini kita akan membincangkan berkenaan salah satu isu yang berlaku di dalam bidang teknologi pada masa kini. Sebelum itu, saya mengalu-alukan kehadiran tuan-puan pada majlis kita pada pagi ini. Semoga kita akan memperoleh manfaat yang berguna pada forum ini. Tajuk forum kita pada hari ini adalah pengaruh etika dan peradaban dalam penggunaan ICT yang berfokuskan kepada pengaruh penggunaan ICT pada zaman kini. Sebagai pembuka bicara, izinkan saya menyampaikan pantun 4 kerat. Jika pergi ke kota jauh sendiri, jangan lupa kunci rumah dengan aman. Adanya teknologi dan informasi ini, mari kita menambah pengalaman. Tanpa melengahkan masa, saya ingin memperkenalkan 4 orang ahli yang tidak asing lagi, yaitu Saudara Firdaus, Hillary, Mayowen, dan Terence Liu. Sebelum memulakan, saya ingin menerangkan apa itu ICT. ICT merupakan akronim atau singkatan daripada perkataan Information and Communication Technology yang bermaksud teknologi komunikasi maklumat. Ia juga merupakan teknologi yang diperlukan untuk memproses maklumat, yaitu mengubah, menyimpan, melindungi, memindah, melihat, dan mendapatkan maklumat tanpa mengira tempat dan masa. Hadirin sekalian, sememangnya kita akui dengan penggunaan alat teknologi maklumat dan penggunaan internet banyak membantu dalam kehidupan seharian. Malahan, penggunaannya sudah dianggap sebagai satu keperluan bagi sesetengah pihak, terutamanya pada masyarakat. Dipersilakan kepada Saudara Firdaus, bagaimanakah cara kita menterjemah ICT dalam kehidupan seharian? Okey, terima kasih kepada kerusi majlis, Cik Azira. Saya akan teruskan kepada bagaimana terjemah ICT dalam kehidupan. Perkembangan dalam bidang teknologi, maklumat dan komunikasi ICT serta penggunaan komputer dalam bidang pendidikan menjadikan ilmu lebih mudah untuk diakses, disebar dan disimpan. Manakala kecanggihan serta kemampuannya menyampaikan sesuatu maklumat secara cepat, tepat dan menarik dalam bentuk multimedia menjadikannya sebagai satu daya tarikan ke arah mewujudkan satu senario belajar yang lebih menyeronokkan. Itu saja dari saya. Baiklah, persoalan yang terakhir untuk Saudara Firdaus adalah apa itu 4 peraturan yang terdapat di dalam teknologi maklumat dan komunikasi? Okey, 4 peraturan ICT yang perlu kita ada adalah komunikasi sesama manusia. Maksudnya komunikasi kita antara pengguna ICT dengan pengguna ICT yang lain. Seterusnya ikuti piawaian online. Seterusnya juga ketahui keberadaan dunia cyber dan akhir sekali hormati masa orang lain. Itu saja peraturan-peraturan ICT. Terima kasih Saudara Firdaus. Seterusnya, soalan yang akan ditujukan kepada Saudara Mayowen, apakah pengaruh baik ICT terhadap masyarakat di negara kita? Dipersilakan Saudara Mayowen. Baiklah, terima kasih kepada pengacara majlis untuk memberikan saya pendapat tentang apa kita dapat pengaruh baik ICT terhadap masyarakat negara kita. Baiklah, yang pertama pengaruh baik ICT iaitu meningkatkan kecakapan dan keberkesanan proses pengajaran dan pembelajaran. Seperti yang kita tahu, seluruh dunia ini telah mengalami pandemik virus corona atau dikenali sebagai COVID-19 yang telah membuat para penduduk di dunia sedang khawatir tentang pandemik ini. Jadi kepada para pelajar dan guru terpaksa membuat proses pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian. Ini juga dapat meningkatkan kecakapan dan keberkesanan di mana guru-guru dapat menyampaikan
proses pengajaran dan pembelajaran melalui slide, PowerPoint, atau dari segala kreativiti guru-guru tersebut yang akan dapat menyampaikan kepada pelajar secara dalam talian. Oleh itu, ini dapat meningkatkan kecekapan untuk para guru untuk dapat mengajarkan para pelajar biarpun dapat membuat secara maya, yaitu dalam talian. Baiklah, yang seterusnya dia dapat mewujudkan suasana yang menyeramkan. Dari keberkesanan juga, guru-guru boleh mengikuti kreativiti mereka tersendiri untuk membuat suatu pembelajaran itu dapat menarik pelajar untuk para pelajar tersebut nampak ceria dan membuatkan suasana proses pengajaran dan pembelajaran itu agak baik. Seperti di mana guru-guru dapat mendapatkan perkara-perkara yang boleh membuatkan para pelajar itu tidak akan merasa bosan apabila dalam proses pengajaran dan pembelajaran. Dan yang terakhir untuk pengaruh baik yaitu dapat meningkatkan kemahiran guru dan pelajar. Ini juga boleh membuatkan para guru dan pelajar boleh membuat satu tugasan atau apa saja yang untuk dapat mereka melaksanakannya. Seperti contoh apabila seorang guru telah memberikan tugasan kepada pelajar dan para pelajar juga mempunyai kreativiti sendiri untuk melaksanakan tugasan tersebut manapun mereka mengikuti kreativiti mereka, tapi ini juga boleh dapat meningkatkan kemahiran mereka dalam penggunaan ICT. Baiklah, itu sahaja dari saya untuk menerangkan pengaruh baik ICT terhadap masyarakat negara kita. Sekian dan terima kasih. Saya akan tunjukkan kepada saudara pengacara majlis. Dipersilakan. Terima kasih kepada Saudara Mayowen. Berdasarkan penerangan tadi, dapat kita lihat di sini bahwa penggunaan teknologi maklumat dan komunikasi dapat memberikan pengaruh baik terhadap masyarakat, terutamanya kepada anak-anak muda di zaman kini. Tanpa melengahkan masa, kita akan pergi kepada Saudara Hillary untuk menerangkan mengenai pengaruh buruk penggunaan ICT terhadap masyarakat. Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada pengurusi majelis. Sebagai cara pemakaian masyarakat kita lebih gemar meniru gaya pemakaian orang barat, kita boleh melihat orang pada masa kini memakai pakaian yang terdedah atau tidak menutup aurat yang boleh menimbulkan pelbagai perspeksi dalam kalangan masyarakat. Dan seterusnya kita boleh lihat pergaulan bebas, ia menjadi satu faktor yang menjadi penyebab masalah pergaulan bebas dalam kalangan anak-anak muda di negara kita. Dan seterusnya, pengaruh makanan dan minuman barat semakin berleluasa dalam masyarakat kita yang kita boleh nampak pengaruh makanan dan minuman barat telah menguasai minda dan minda masyarakat kita. Seperti mana kita tidak lebih menerapkan untuk memakan makanan tradisi Malaysia dan kita lebih memakan makanan tradisi daripada budaya barat dan seterusnya. Cara percakapan kita boleh nampak banyak bahasa barat telah bercampur kepada bahasa kita seperti mana kita lihat pada golongan-golongan muda pada masa kini, mereka lebih bertutur menggunakan bahasa barat daripada menggunakan bahasa Malaysia, di mana kita boleh nampak segelintir anak-anak muda mereka tidak fasih dalam bercakap menggunakan bahasa Melayu dan ada segelintir yang kurang memahami tentang percakapan bahasa Melayu. Dan itulah antara satu pengaruh penggunaan ICT terhadap masyarakat kita. Sekian itu saja daripada saya. Terima kasih kepada Saudara Hillary mengenai perkongsian pengaruh buruk ICT terhadap masyarakat dari berbagai segi aspek dan contoh yang menarik yang kita dapat di sini.
Baiklah, kita akan teruskan dengan cara-cara mengatasi pengaruh dalam penggunaan ICT terhadap masyarakat oleh saudara Terence Liu. Persoalannya, pada pandangan saudara, apakah cara-cara yang perlu diatasi pengaruh dalam penggunaan ICT terhadap masyarakat? Terima kasih kepada pengajar majlis dan rakan-rakan sekalian. Aku punya peranan dari segi agama walaupun dari segi ibu bapa dan kerajaan ialah masyarakat hari ini menikmati kemudahan dalam kehidupan dan melakukan berbagai kepesatan dan perkembangan teknologi maklumat dan komunikasi. Tetapi agama tidak menghalang, malah mengalahkan menghasilkan penemuan sebegini untuk meningkatkan bidang teknologi bagi memudahkan urusan kehidupan manusia harian. Pertamanya, individu atau remaja kenalah mengenal pasti aplikasi media sosial. Pastu pembelajaran yang efektif ni seperti mencari dan berfungsi maklumat antara satu sama lain boleh digalakkan. Remaja kena mengetahui prinsip dan peraturan yang luhur dalam penggunaan media sosial supaya tidak melanggar batasan yang digariskan agar dapat membantu sosial yang baik. Penggunaan ICT dalam kalangan remaja hari ini banyak mempengaruhi oleh pengaruh lucah dan hal ini boleh menjejaskan dia orang punya pandangan terhadap wanita. Penggunaan ICT dalam kalangan remaja ini telah banyak menjejaskan dia orang punya pandangan walaupun menyebabkan mereka hilang fokus dalam pendidikan juga. Akhirnya, penggunaan ICT ini akan mendatangkan hasil yang baik jika remaja dan penggunanya menggunakan dengan baik. Itulah saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada Terence Liu. Terima kasih kepada empat panel kita yang sanggup untuk menghadirkan wawancara kita pada hari ini. Jadi tamatlah sudah wawancara kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.